Uh, kita tengok soalan yang pertama. Ini kita dah masuk equation. Okay, equation. Okey, yang pertama ni uh, kita nak solve solve the equation by completing the square. Ah ha, ni kamu kena ingat baliklah. Ah uh, kaedah masa di sekolah pun dah belajar ni, completing the square. Ini nanti kita akan gunakan dalam topik 2.2. Jadi kemahiran completing the square ni kamu kena adalah. Okey. Saya tunjukkan beberapa contoh. Okey, contoh katakan uh, saya nak ambil yang ni. Katakan saya ambil soalan yang pertama lah. Ini kita nak gunakan completing the square. Completing the square. Melengkapkan kuasa dua. Okey, cara yang paling mudah. Okay, cara yang paling mudah. Okey, uh, sebenarnya kita akan buat continuous square ni hanya untuk X kuasa 2. Saya ambil contoh je. Ha, ni contoh ya, eh, contoh katakan saya ada ni lah, ni contoh ya, eh, contoh komputer square ni, kita hanya fokuskan dua sebutan yang pertama ni dua sebutan yang pertama ni, kita nak tukar dalam bentuk kurungan kuasa 2 ha, yang 5 ni tak terlibat, kita fokuskan yang ni je, yang ni je yang kita nak tukar ni, ok, cara kita nak tukar, boleh guna cara di sekolah, ataupun boleh guna cara saya ni lah maksudnya, kita perlukan ada satu kurungan besar dan mesti tolak ada satu kurungan kecil tugas kita kita nak isi yang ni je yang 5 ni tak terlibat ah ha, okey ha jadi tugas kita nak tukar kepada quadratic square ni target kita adalah kurungan kuasa 2 ha, tapi dia ada tolak dengan kurungan kecil kuasa 2 okey yang besar ni mudah je kita akan ambil kita akan ambil nombor ni coefficient of x ni kita ambil coefficient of X ni, kita bahagi 2. So kita akan tulis X, yang pertama X. Ambil nombor ni, kita bahagi 2. So kita akan dapat plus 2. Kalau katakan kita ada negatif 4X, so kita akan letak negatif 2. Okay, ataupun kita ada negatif 8. Katakan negatif 8, maka bila masuk ke sini, kita kena tulis negatif 4. Sebab kita akan ambil coefficient of X ni, dibuat by 2. Kemudian untuk kurungan yang kecil ni, kita salin je apa yang kita dapat kat sini. Eh, okay. sama ada positif 2 ataupun negatif 2. Salin je. Okey, ha, maka selesailah kita punya Commentator Square. Kemudian kita cuma simplify je untuk jawapan akhir dia. So kita akan ambil tolak 4 tambah 5. Tolak 4 tambah 5 kita akan dapat tambah 1. So yang ini je yang kita nak ni. Okey, ha, so ingat kita akan gunakan kaedah ni lah. Okey, ha, ataupun nak guna kaedah sekolah pun boleh. Saya lebih suka guna kaedah ni. Sebab kita punya target sekarang ni, kita nak tukar ni dalam bentuk kurungan kuasa 2. Jadi, dia akan jadi macam mana? Okay. Uh, okay, X multiply by 3X plus 4 equals to 5. Step yang pertama ni kita expand. Expand macam, macam biasa. Okay, kita akan dapat quadratic equation. Uh, kalau nak ikutkan, kalau tak ada arahan solve the equation by using ni, community the square so kita boleh guna calculator je tapi bila ada arahan tambahan by using community the square maka mesti guna ikut arahan soalan Okey, untuk yang di sini, okey. Sepatutnya kita akan buat yang ni. Dua sebutan yang pertama. Tapi dua sebutan pertama ni dia bersyarat. Nak guna nota saya tadi, kita kena pastikan coefficient of x squared ni mesti satu. Okey. Ah ha, mesti satu. Jadi apa yang kita buat, kita akan buat uh, 3, kita keluarkan. So x squared plus 4 over 3x. Tolak 5 sama dengan kosong. Okay. Ha, maknanya step yang pertama, kita kena pastikan mesti coefficient x squared ni mesti 1. Mesti 1. Okay. Ha, so kita factorize. Lepas tu baru kita guna nota yang tadi kita akan tukar dalam bentuk kurungan kuasa 2 tolak kurungan kecil kuasa 2 kemudian nombor yang di belakang ni kekal ha, ok so kita akan dapat isi je kat dalam ni dengan cara kita akan ambil X kalau sini positif positif lah kemudian cara nak isi kat sini kita ambil 4 per 3 bahagi 2 jadi kamu kalau tak erti kamu boleh guna kereta lah 4 per 3 Kemudian kita akan bahagi dengan 2. Okey, bahagi 2. So, kita akan dapat 2 per 3. Ini 2 per 3. Yang ni pun sama. 2 per 3. Kalau sini ada tolak, letak tolak kat sini. Yang tolak di sini sebab formula dia. Kemudian bila kita dah siap, kita selesaikan Kita darab. Kita darab balik. 2 per 3 kuasa 2. Kemudian kita akan ambil 4 per 9. So kita akan ambil 4 per 9 darab dengan 3. So kita akan dapat 4 per 3. Positif eh? Nah, positif ke negatif? Negatif. 4 per 3. Tolak 5 sama dengan kosong. Boleh Ni step yang ni maksud dia saya darab. Ni darab. So dapat yang ni. Yang ni darabkan dengan ni. Maksud dia 3 darab dengan negatif 4 per 9. 3 darab dengan negatif 4 per 9 Kalau tak nanti guna greater je So kita akan dapat negatif 4 per 3 Kemudian yang ni kita boleh jumlah ni Ni kita boleh jumlah So kita akan ambil negatif 4 per 3 Tolak 5 Kita akan dapat negatif 19 per 3 So kita boleh tulis 3 X tambah 2 per 3 kuasa 2 yang ni kita akan bawa ke sebelah kanan Dapat 19 per 3 Ha kan so, Bila kita nak solve okay. Yang 3 ni saya bawa ke sana Jadi 19 per 9 lah Okey Kemudian kita akan hilangkan kuasa 2 ni ha. So kita akan hilangkan Kita akan dapat 2 per 3 Equals to Yang ni bawa ke sana dia akan jadi square root Square root Ha, square root. Dan jawapan akhir dia adalah Okey. Ada lagi? Ada siapa nak masuk? Okey, kemudian kita kena ingat um, kita ada nota kat sini. Yang pertama, kalau kita jumpa square root of 4, ini adalah satu jawapan dia. Tetapi kalau kita ada x equal to equals to square root of 4, maka jawapan dia mesti ada plus minus. So, beza eh? Kita okay, tengok kalau soalan tu hanya nombor saja, maka jawapan dia adalah dua. Tapi kalau soalan tu bersama dengan anun, bila kita buat square root, dia mesti ada plus minus. Kalau kita boleh buat square root ni, ha, tuliskan nombor dia. Kalau tak boleh, kita akan tulis macam ni. Maksud dia, ini kalau saya buat square root, kita boleh tulis dia mesti ada plus minus. Okay. Ha, ni square root of 19 over 3. Ha, okay. yang penting dia mesti ada plus minus. Plus minus. Kalau yang yang ni kita boleh square root, ha, kita buatlah tiga. Dan jawapan akhir dia adalah x equals to negative 2 over 3 plus minus square root of 19 over 3. Okay. Ha, kemudian kamu guna ke kereta lah untuk jawapan akhir dia. Ha, okay. so jawapan yang pertama, guna je ke kereta. So kita akan ambil negatif 2 per 3 Kemudian tambah dengan square root Square root of 19 Kemudian kita akan per over 3 Yes So jawapan yang pertama Cailonnya gunakan at least 3 decimal places ha, Biasa macam tu Ini jawapan yang pertama satu lagi kalau kita ambil negatif, negatif 2 over 3, Kemudian, uh, subtract to square root of 19 over 3. Okay, uh, so kita dapat. Oh, tadi saya ambil tolak. Kalau kita ambil tolak, uh, yes. So, uh, jawapan yang kedua adalah X sama dengan negatif 2.1. 2, 0 lebih kurang ya. Eh. so kita akan dapat dua jawapan lah. Eh. So untuk soalan B, X minus 2 multiply by X plus 1 equals to 3. Kemudian kita akan ambil X square, ni expand, expand ya. Eh. Ni saya expand. X multiply by 1, X, X minus 2X. So kita dapat negative X minus 2. Ini hasil daripada kita expand eh, ni. Equals to 3. Dan kita akan dapat x squared minus x minus 5. Macam itulah. Equals to 0. Kemudian jangan terus guna calculator. Sebab soalan ni dia bagi syarat. Solve the equation by commutative square. So jangan guna calculator. Mesti guna kaedah commutative square. Kalau katakan soalan ni nak solve je, kita boleh guna macam-macam kaedah. Okay? Tapi yang ni tak boleh. So kita akan buat continuous square Fokuskan dua sebutan yang pertama Tukar kepada kurungan besar Tolak kurungan kecil Okay, kemudian yang tolak lima ni tak terlibat Okay, yeah, continuous square ni hanya untuk Dua sebutan yang pertama Kemudian kita akan ambil X tolak Okay, cara nak isi kat sini Kita ambil coefficient of X ni Satu, satu bagi dua So kita akan dapat satu per dua Kemudian yang ni ulanglah. Negatif 1 per 2. Ikut apa yang kita dapat kat sini. Dah selesai. Maksudnya, komentar square tu sampai situ je. Kemudian yang lain tu adalah pengiraan. Kita akan terus kira X. Okay, yang ini kekalkan X tolak setengah kuasa 2. Yang ni kita gunakan kalkulator tolak 1 per 4. Okay, tolak 5. Maka kita akan dapat 21 per 4 Ni mana datang dia? Jumlah ni okay. Tolak 1 per 4 Tolak 5 So dapat ni Jadi jawapan hari dia Kita akan ambil Negatif bawa ke sana Dia akan jadi positif So dia mesti ada Plus minus Yang di tengah je okay. Ha. Kemudian kamu guna Kalkulator ke dapatkan jawapan dia Mesti ada dua jawapan At least kita ambil jawapan 3D semua places Okay jadi kalau untuk kita nak soft index untuk indices eh? untuk indices kalau kita nak uh, kita nak soft dia ada tiga bentuk. Yang pertama ini contoh eh contoh. Ha, katakan 32 contoh eh. Ini yang pertama. Kita cuba samakan dia punya base dulu. Dua kuasa berapa? Tiga dua. 2 kuasa berapa? Tiga dua. 2 kuasa 2 dua kuasa 2 kuasa 5. Yes. Nah, kalau kita berjaya macam ni, masuk dia terus. Inilah jawapan kita. Ni yang pertama. Kemudian kita tengok soalan yang kedua. Katakan saya ada 2 kuasa x, tiba-tiba dia sama dengan 3. Jadi sebelah kanan ni, boleh tak kita cuba 2 kuasa berapa 3? Boleh ke tak boleh? Tak ada kan? Jadi kalau tak ada Cara kita nak solve ni Kita kena ambil log kiri kanan Pilih nak ambil log ke Nak ambil lon ke Tak kisah Katakan saya guna biasalah Ambil log Log to base 10 To the power of 2x Bukan 2x ni Tak lebih pula 2 to the power of x eh, Kita ambil log kiri kanan Kita ambil log kiri kanan Nak ambil lon pun tak apa Okay? Eh? log kiri kanan, kemudian tujuan dia supaya kuasa ni kita boleh turun so kita boleh tulis x to x log 2 equals to log 3 jadi kalau kita nak dapatkan jawapan maka gunalah calculator log 3 bagi dengan log 2 okay? ha, so kita kiralah berapa jawapan dia guna calculator okay? jadi indeks ni yang paling biasa kita cuba samakan base kiri kanan kalau boleh, okey, maka terus kita akan dapat jawapan. Kalau tak boleh, maka kita ambil log kiri dan kanan untuk kita dapatkan nilai nilai x. Okey. Ha, kemudian kalau yang ketiga, bentuk yang ketiga. Bentuk yang ketiga macam soalan C ni. Macam soalan C, contohnya eh. 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 10 3 kuasa x tolak 3. Kalau kita tengok nota tadi yang 1 dan 2 ni kita tengok dia cuma ada dua sebutan je. Satu sebelah kiri, satu sebelah kanan. Satu sebelah kiri, satu sebelah kanan. Ada dua sebutan je. Tetapi kalau contoh yang ketiga ni bentuk soalan dia adalah dia tiga sebutan. Ini satu, dua, tiga. Eh, satu, dua, tiga. Kalau tiga sebutan kita tak boleh guna kaedah pertama ataupun kaedah yang kedua. Kita mesti uh, terpaksa guna let. Sama ada nak guna let y ke, let u ke. Kena pilih yang sesuai. Ha, nanti kita akan tengok. Okey? Ha, jadi kalau tiga sebutan, satu, dua, tiga. Kita mesti selesaikan dengan cara let u. Pilih yang mana sesuai. Nak ambil tiga kuasa x ataupun tiga kuasa dua x. Okay. Jadi nak selesaikan indeks ni ada tiga bentuk soalan. Jadi kamu kena biasa kalah ni bentuk ni. Okay. Kita tengok balik soalan. Okay, katakan um, saya nak buat yang B dulu. Okey, katakan kita nak buat yang B ni soalan B. 2B 5 kuasa 2X sama dengan 7X tambah 1. Okey. Jadi sekarang ni kita tengok eh. Kalau kita tengok yang ni, boleh tak kita fikirkan 5 kuasa berapa 7? Ada tak? Tak okay. ada. Tak ada. Bila tak ada, tak payah fikir panjang. Ambil lah log kiri kanan. Nak ambil ln pun boleh. Kata dengan saya sekarang ni, saya nak ambil ln lah. Ln 5 kuasa 2x sama dengan ln. Dengan ln ni adalah log to base e. Log to base e. Okay, macam tu. Jadi kita akan turunkan kuasa jadi 2x ln 5 equals to yang ini kita kena turunkan semua sekali ya. Eh? So kita akan buat kurungan yang lebih selamat. ln 7. Okay. Ha, kemudian yang ini kita guna kalkulator lah. ln 5. Okay saya guna ln 5 ya. Eh. ln 5 tekan je kalkulator ln 5. Ha, so kita akan dapat 1.6094. Kemudian sebelah kanan X tambah 1. Kita tekan je LON 7. Multiply by 1.9459. Macam tu je. Okay. Ha. Kalau katakan kamu guna log biasa, tekan je lah log biasa. Raya tekan log. Okay. Ha kemudian kita selesaikkanlah. Ha. Okey, yang ini kita darabkan. Ni cuma kita solve je. Eh okay, 1.6094 darab 2. So sebelah kiri kita akan dapat 3.2188x. Sebelah kanan ni jangan lupa kena expand eh. 1.9459 kemudian darab 1 ni ada x. Tambah 1.9459. Yang X ni kita boleh gabung dengan sebelah kiri. Okay, kalau kita gabung, tolak dengan 1.9459. Jadi sebelah kiri kita akan dapat 1.2729X. Sebelah kanan 1.9459. So terus kita akan dapat jawapan 1.9459 bahagi dengan 1.2729 Dan jawapan dia adalah 1.5287 ha, So macam tu okey Macam mana? Faham ke tak faham? Soalan okay. 2B 1.53 ha, kan? Kalau dalam exam nanti kan ataupun dalam tugasan nanti kalau soalan tak sebut kita nak jawapan dalam bentuk macam mana nak 1.52 ke 1.529 ke selalunya eloknya kalau soalan tak sebut nak yang macam mana kita tinggalkan jawapan dalam bentuk four di semua places selepas titik ada empat ataupun at least mesti ambil tiga 3, 3 decimal places selepas titik ada tiga nombor okey kalau soalan tersebut tiga atau empat uh, ingat ya, kita nak selesaikan indeks ni ada tiga kaedah. Kita tengok soalan D ni, dia masih menggunakan dua sebutan dia. Satu kiri, satu kanan. Jadi kita kena tengok nak gunakan kaedah pertama, kedua atau ketiga. Okey, sekarang ni kita cuba samakan base dia. Kalau kita jumpa soalan, cuba samakan base dia. Kalau tak berjaya, maksudnya terus guna kaedah kedua, kita guna lock kiri kanan. Ha, nah, macam ni lah. Ni kita ada base 4, kita ada base 2. Ambil yang kecil. So yang ni kita boleh fikirkan dua kuasa. Dua kuasa berapa? 4? Dua. Dua kuasa dua. Dua, kuasa dua. Ha, so kita boleh samakan dia punya base. Jadi tak payah guna log. Sebab kalau log ni dia leceh sikit lah. Okay. Base dah sama. ambillah yang di atas. Okay. Terus saya ambil yang di atas. Yang ni I spend 4x squared 4x squared minus 4x plus 1. Maksudnya kita expand ni. Expand dua kali kurungan mesti dapat ni. Equals to x plus 1. Okay. So, ya. Yeah. Yeah. Kalau tak tulis compare pun boleh. Ah uh, tak tulis kom uh, kom ya, kom boleh kom. Ah ya, boleh boleh. Ah ya, boleh boleh. Okey, sir. Hmm. Kita hilang aja. Okey, kita hilang aja. Okey, kemudian ah ini macam biasalah. Ni 8x kuasa 2 tolak 8x tambah 2. Ini kita kumpulkan lah. Kita nampak bentuk kuadratik. Ni gabungkan negatif 9x and then plus 1. Okay. Untuk yang dekat sini sebab kita nak solve. Jadi janganlah kamu nak guna commentary square pula. Kita boleh guna calculator terus. Ha, kita nak jawapan je. Guna calculator. Pilih bahagian kuadratik. So kita nak jawapan je dengan satu yes ok kita ada dua jawapan maksudnya kita ada x sama dengan satu satu lagi x sama dengan satu ke lapan ok ha. ataupun kamu boleh tukar macam ni x tolak satu yang ni adalah lapan x tolak satu macam tu lah ok boleh? Ha, jadi yang ni sebab kita nak solve je soalan tak bagi tahu nak guna kaedah apa quadratic equation ni. Bila tak bagi tahu terus kita guna kereta je. Tak payah nak canggih-canggih nak guna commentary square. Okey. Ha, kalau katakan daripada sini terus ke sini masih dapat markah penuh lagi. Sebab ini benda ni mudah. Kamu dah belajar masa di sekolah kita nak terus jawapan je Okey. Ha, so x sama dengan 1 x sama dengan 1.8. Ha, ini soalan nombor 3 soalan 3B. Okey, kita tengok Eh. Kita ada satu, kita ada tiga sebutan. Satu, dua, tiga. Kalau kita ada dua sebutan macam tadi yang saya buat tadi, maka sama ada kita samakan base ataupun ambil log kiri kanan. Kalau tiga tak boleh guna kaedah pertama atau kedua. Mesti guna let. Okay. Maksudnya kita mesti bermula dengan let u ataupun let y. Masalahnya kita nak pilih let yang mana satu ni Kalau kita refer pada index kita ada dua pilihan Tiga ha, kuasa 2X Satu dan kita ada Tiga kuasa X Kita ada dua pilihan U ni nak pilih yang mana satu ha, U nak pilih yang mana satu Agak-agak nak pilih yang mana ni Tiga kuasa X Tiga kuasa X Kadang-kadang kita pun masalah juga nak pilih yang mana ni kan Cara yang paling mudah, kalau katakan kita nak, nak nak tahu mana satu nak pilih ni, kamu gantikan X dengan satu. Bila saya ganti X dengan satu, kita akan dapat 3 kuasa 2. Ini akan dapat 3 kuasa 1. Kita akan pilih nilai yang paling rendah. Ini nilai dia 9. Ini nilai dia 3. Pilih yang paling rendah. Ha, so memang sah kita akan pilih yang ni. Okay. So kita akan pilih 3 kuasa X. So jangan silap eh. Walaupun kita ada dua pilihan ni, eh? jangan silap pilih yang paling rendah. Kalau tak pasti, ambil x ni sebagai satu. Kita akan dapat jawapan. Adik nak jalan lagi ke? Okey dah. Baik okay, kita sambung balik. Okey, kemudian jadi asalnya dia dalam sebutan x, tapi kita nak buat susah. Jadi kita guna let u ataupun let y boleh okey kemudian ini saya tukar ini kita akan tulis balik so 9 ha nah, untuk yang ni kena hati-hatilah a uh, 3 kuasa 2x saya boleh tulis dengan cara 3 kuasa x 2 ni kat luar ha nah, sama maksud dia tu maksud dia 2 ni saya bawa ke kanan yang x sebelah kiri so yang ni kita akan nampak u kuasa 2 Ha, so yang ni saya terus tulis U kuasa 2 tolak 28U tambah 3. Okey setakat ni ada yang tanya? Okey tak? Ada yang tak faham kenapa datang U kuasa 2 ni? Ha, yang ni eh. Ni saya tukar dengan cara ni. Ni sama dengan ni. Maksudnya kalau kita ada indeks tukar tempat. Dia punya nilai dia masih sama. Okey, so kita akan dapat quadratic equation lagi. Maka gunalah calculator. Okey, ada masalah tak nak guna kereta ni? Ada nak terlupa. Sama dengan negatif 28 sama dengan 3. Yes. Okey, kita akan dapat dua jawapan. Okey, yang pertama jawapan dia 3, betul? U sama dengan 3, 1. Satu lagi kita dapat U sama dengan 3 satu per sembilan. Okey tak ni? Okey. So. Okay. so tak payah tunjuk detail macam di sekolah kena factorize. Tak payah saya nak jawapan dia. Okay. Kita boleh guna calculator. Okey kemudian ingat soalan dia bukan tanya suruh cari U. Kita je tukar kepada U tetapi soalan dia tanya X. Jadi bila kita dah dapat U jangan berhenti kat sini. Tukar balik kepada X U ni adalah 3 kuasa X So, tukarlah. 3 kuasa X sama dengan 3 kuasa 1 Maka berapa nilai X dia? Berapa nilai X? 1 1 lah Haa, sebenarnya 1 Kemudian yang kedua Ni 3 kuasa X Ini saya boleh tukar kepada 3 kuasa negatif 2 Haa, sama kan? Sebab 1 per 3 kuasa 2 satu per tiga kuasa dua, dia sama dengan tiga kuasa nanti dua. Sama. Okey, sama. Maka X sama dengan nanti dua. Okey. Inilah kaedahnya kalau kita jumpa indeks tu ada tiga sebutan. Mesti guna lag. Ha, jadi, cara nak pilih lag tadi, pilih yang paling kecil. Macam ya, ni, ni satu. Ni sebutan yang kedua. Ni sebutan yang ketiga. Tiga sebutan. Maka gunalah let. Okay. okay. tapi kita kena ubah suai sikit ni. 5, ni saya boleh tukar 2 kuasa X darab 2 kuasa 1. Kan okay, sama masa ni. Ini saya boleh tukar 2, ni bukan sama dengan ni tolak. Okay, saya boleh tolak dengan 2 kuasa 2 X. Sama dengan 16. Oh, okey. Kita tengok sini. Ni macam sama kan? Ni 2 kuasa. 2 kuasa dua. Okey. Ni saya permudahkan lagi. So, saya tulis 10 multiply by 2 to the power of x minus 2 to the power of 2x equals to 16. Okey. Tadi kita dah tengok tadi kalau tiga sebutan, ingat kalau tiga sebutan kita mesti ambil let u. Okey, sekarang ni kita ada dua pilihan. Dua kuasa X yang ni ataupun kita nak ambil dua kuasa dua X. Nak pilih yang mana? Sebagai u, Dua kuasa X ataupun dua kuasa dua X. Yang mana satu? Dua kuasa X. Dua kuasa, dua kuasa X. Dua kuasa X. Uh, ya, betul. Kalau kita tak pasti, gantikan X ini dengan satu. So, dua kuasa satu. Satu lagi, dua kuasa dua. Nilai yang ni yang paling kecil. Ha so pilih 2 kuasa x. Okey, so kita pilih yang tu. Jadi yang ni dah jadi 10 u tolak. Ini pun sama, sama macam tadi ya. Eh? Sama macam tadi. Kalau kita jumpa 2 kuasa 2x, sebenarnya saya boleh tukar cara penulisan 2 tu dekat luar. Sama je maksud dia. Ha okey, kalau sama maksud, maksud dia ini adalah u, maka saya boleh tulis u kuasa 2 sama dengan 16. Kemudian kita nampak ada kuasa 2. Ini dipanggil quadratic equation. Kalau quadratic equation, kita lebih sesuai susun. U kuasa 2 tolak 10 U tambah 16. Equals to 0. Okay. Ini semua bawa ke sebelah kanan. Ini akan jadi positif, ini akan jadi tolak dan positif. Sama juga, kita nak jawapan je. So, 1 sama dengan negatif 10 sama dengan 16. Guna kalkulator je. Ya? So, jawapan yang pertama 8. U yang pertama 8. U yang kedua 2. Okey. Kemudian kita kena ingat. Soalan bukan tanya U. Okey. Jadi, patah balik kepada X. U ni adalah 2 kuasa X. Dan 8 ni 2 kuasa 3. Terus X sama dengan 3. Selesai. Yang ni pula. 2 kuasa X sama dengan 2 kuasa 1. Terus X sama dengan 1. Okey. Untuk yang ni. Uh, kita kena ingat. Uh, kita ada nota berkaitan dengan log ni. Uh, log. log. Uh, berkaitan dengan log. Yang pertama. Kalau kita jumpa E kuasa log. E kuasa ln. E kuasa ln dia akan hilang. So jawapan dia adalah X. Ini property ni. Ataupun kita jumpa ln dulu. Dia akan pasangan dia. non, Dia mesti sambung dengan E. Ini pun kita akan dapat. Ah, X. Ha, ini property ni kamu kena ingat. Kemudian. Uh, yang lain-lain. Kalau katakan kita ada log. Log 3 the power of X. 2 base 3. Maksud dia nombor dengan base dia sama. Ini pun sama juga cerita dia. Kita akan ambil X. Okay. Sama juga. Uh, kalau kita jumpa log. Bukan log. Kita jumpa 3. Index. Eh, index. 3 to the power of log to base 3X. Ini pun jawapan dia 3. Uh, jawapan dia X juga. Okay. Dengan kalau kita ada log number 3 to base 3. Sama. Dia hilang. Ataupun index to the power of log Sama juga index dengan log yang sama Base yang sama dia akan hilang ha, So kalau nak jawab soalan, -soalan macam ni Kena ingatlah 1, 2, 3, 4 ni Ok ha, Kemudian kita sambung Okay Yang ini Okay saya boleh tulis X kuasa 5 Ok yang ini Dia ada syarat ni ya. Kita nak guna peraturan ni Dia ada syarat Jangan ada nombor Di antara eksponen dan lon Macam ni kita ada nombor ni ni kita ada nombor okay. Ha, maka jangan terus guna properties kita mesti ubah cara penulisan exponent to the power of ln x to the power of negative 3 ok kita jangan terus guna ni sebab dia ada syarat jangan ada nombor di antara exponent dengan ln ini saya teruskan for x equals to 21 ok yang ini x to the power of 5 Okey, yang ini apa jadi? Yang ni, apa jadi ni? Dia sama dengan berapa? I e, kuasa luar. Maka yang tinggal apa? Yang tinggal? Kalau saya guna propertis. Yang pertama. X kuasa? A. 3. Ya, betul. Eksponen kuasa luar. Guna nota nombor 1 ni. Okay, tambah 4X sama dengan 21. Rupanya ini adalah kodratik juga. Okay. Kemudian guna lagi kalkulator. Masukkan nilai 1, nilai 4 dan nilai negatif 21. Tak payah guna kompetitor square. So, jawapan yang pertama 3. Jawapan yang kedua adalah negatif 7. 7. Okay. Ataupun kalau katakan kamu nak tambah sikit kerja kat sini, buatlah kurungan. Ini dekat sekolah dah belajar eh? ha, kan? Kalau katakan saya nak bermula daripada Kita factorize So kalau jawapan kalkulator tu positif 3 Bila masuk dalam kurungan dia akan jadi negatif 3 Kalau kita dapat jawapan yang 7 Kalau nampak kurungan dia akan jadi tambah 7 okay? Itu cara dia Kita tengok soalan A ni Kita tengok uh, kalau soalan tu log, soalan log Kita tengok base dia sama ke tak sama ini ada base to base 8, yang ni to base X. Tak sama. Bila tak sama, kita kena samakan juga. Ha, so, pilihlah kamu nak ambil log to base 8 ataupun log to base X. Mana-mana pun boleh. So, kita kena ingat ada property slot ni. Kalau kita nak tukar base, katakan saya ada 2, 3 lah contoh. Saya nak tukar kepada base 5. Kita akan buat base 5 dua-dua. Atas dan bawah utamakan nombor yang besar ni. So, 3, 2. Nah, itu cara kita nak tukar base. Kalau nak tukar base to base 10, letak sini. Log to base 10 divided by log to base 10. Nombor dia kita ambil yang atas. Atas per yang bawah. Okay. Jadi, untuk yang soalan A ni. Okay, kita pilihlah. Okay. Ni saya salin dulu soalan ni okay, plus log x it equals to 5. Okey, katakan saya nak tukar, saya nak tukar semua ni to base 8. Okay, katakan saya nak tukar ni, ni log 8x, ni saya tukar ni log 8, 8, divided by log to base 8x. Ha, ini bagaimana cara saya tukar, saya gunakan nota ni. Okey. Dan yang ni nilai dia satu ni. Nilai dia satu. Okey. Ha, kalau katakan kamu boleh selesaikan terus, selesaikan lah. Kepada yang tak nampak, mungkin kompleks sangat rasanya. Boleh guna let u Kalau nak guna lah. Supaya soalan ni kita akan nampak mudah sikit. So kita akan dapat 2u plus 1 over u Mudah sikit lah, ringan sikit. Kalau yang dah nampak cara penyelesaian, boleh buat terus. Okey, ini saya expand ya. 2U tambah 2 over U equals to 5. Okey, kemudian all multiply by U. So, kita akan dapat 2U squared minus 5U plus 2. Sama juga kita jumpa lagi dati So kita akan guna lagi operator Nampak kan ya? kita punya soalan banyak Akhir nanti kita akan jumpa dati juga So U kita akan dapat jawapan yang pertama 2 Jawapan yang kedua 1 per 2 Jawapan yang kedua adalah 1 per 2 ha, Okay ini kalau saya buat U Tapi ingat soalan tanya X So kita patah balik U ni adalah log 8x sama dengan 2. Satu. Kemudian ini pun sama. Log 8x equals to 1 over 2. Okay. Ha, jadi kalau kita nak solve yang ni, ada lagi peraturan log. Jadi kamu ingat lagi. Jadi log ni dia banyak peraturan ya. Eh? Kamu kena biasakan. Okey, untuk yang ni, katakan saya ada log 2x equals to 3. Okay, contoh eh. Saya nak dapatkan berapa pula nilai x ni? Maka x sama dengan berapa? Hilang log. Maka apa yang muncul? 2 kuasa 3, 3 kuasa 2. 2 kuasa 3. ya betul Ingat eh, kita hilang log Tapi ambil dia punya base dia ha, So hilang log Ambil base dia Baru kita ambil sebelah kanan. Ingat pasaran tu. Jangan terbalik. Sebab bila kita hilang log, tangkap ni dulu. 2 kuasa 3. Jadi kita patah balik ke soalan yang tadi. Jadi kalau saya ambil, saya salin balik ni. Log 8x equals to 2. Okey, kalau saya ambil jawapan x, saya nak dapatkan x. So kita nak ambil apa? 8 kuasa 2 ke 2 kuasa 8? 8 kuasa 2. Ya. Ah, tadi ya kita guna pak ni. Terus dapatlah jawapan dia 64. Settle. jangan lupa kita ada satu lagi kerja. Log 8x sama dengan setengah. Saya ambil x. Jadi apa jawapan dia? 8 kuasa. 8 kuasa setengah. 8 kuasa, kuasa setengah ni dia sama dengan square root of 8. Ha. Nak biarkan macam ni ataupun biarkan dalam bentuk decimal number. Ini soalan C. Uh, Lon. Okey, yang ini kamu kena hati-hati ni. Ah, okay. Kamu kena hati-hati. Ini saya bermulakan dengan nota dulu. Apa yang perlu kita tahu. Eh, saya ambil ni lah. Okey. Ini. Kita kena ingat ya. Uh, yang pertama. Kalau kita ada loan, x to the power of 3 contoh ya eh? contoh maka saya boleh tulis 3 ln x tetapi kalau kita jumpa all in bracket ln x to the power of 3 this one not equal hati-hati ya -hati, eh? ha. berbeza kalau yang tak ada kurungan maksud dia yang kuasa 3 tu adalah x jadi kalau macam tu, maka kuasa kita boleh turun. Tapi kalau all in bracket, kuasa tiga. Maka jangan kita andaikan tiga ni boleh turun ke depan. Tak boleh. Yang boleh turun kalau X saja. So ingat peraturan ni. Okay. Ha, jadi sama macam ni lah. Yang ini dah tak boleh berubah ni. Ini tak boleh berubah ni. Jadi kalau saya teruskan ni, saya boleh tulis. Sebelah kiri tak boleh buat apa dah. Tapi sebelah kanan saya boleh turun. Ha, dia boleh turun. So, jangan silap Eh? Jangan turunkan tiga ni. Tak boleh. Kalau macam ni, boleh. Okay. Ha, macam tu. Okay. Kemudian, uh, mesti ramai pelajar suka ni. Dia cancel ni. Zaz ni. Cancel. Dah tinggal kuasa dua. Salah. Okay. Jangan buat cara tu. Okay. Katakan rasa macam kompleks sangat. Saya letak let lah. Let u equals to ln x. Nanti kita nampak mudah sikit. U kuasa 3 sama dengan 4U. Okey, yang ini kena hati-hati. Jangan -hati. buat uh, contoh X kuasa 3 sama dengan 4X. Maka X kuasa 2 sama dengan 4. Siapa yang buat ni? Salah. Dia tak boleh cancel ni. Tak boleh cancel. So ingat ni peraturan dia. Eh jangan cancel eh Kita boleh cancel kalau uh, 2X kuasa 3 Sama dengan 8X Maka X kuasa 3 Sama dengan 4X Yang ni boleh Yang ni boleh, ni betul Sebab kita cancel dia punya Nombor je Kita buat nombor ha, Nombor boleh, ni boleh Boleh cancel, tapi kalau variable Tak boleh tak boleh selamba je Kita jadi kuasa 2 Yang ni tak ada langsung X Salah Sama cerita dengan ni Kalau variable tak boleh cancel Apa yang kita boleh buat Semua bawa ke sebelah kiri Semua bawa ke sebelah kiri So factorize U squared Minus 4 Okay Kemudian Maka setiap ni kita akan dapat 0. Yang ni kita akan dapat dua jawapan. 2. Satu lagi nanti 2. Eh, okay. Ha, ni guna kereta je. Okey, kena ingat balik. Soalan dia bukan tanya U. Soalan tanya X. Jadi sambung balik. Okey, kita sambung balik. U adalah ln X. So, ln X equals to 0, 1. ln X equals to 2, 1. Kemudian ln x equals to negative 2. Okay. Ha, so kalau saya ambil x. Kalau ln base dia apa? Kalau ln. E. I. E, eh? So ingat eh? E. Hilang ln muncullah E kuasa kosong. So jawapan dia adalah x sama dengan 1. Yang ini pun sama juga. Saya Kalau saya ambil x dia akan jadi E kuasa berapa? Ha, sudah. E kuasa? Dua. Dua. Ha, yang ni pun sama juga. Muncul, hilang lon muncullah eksponen. Sebab base dia adalah eksponen. Ha, so, jawapan kita ada tiga lah. Satu, dua, tiga.